Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada semua penonton-penonton dan juga pelajar-pelajar dalam grup KAS. So, apa khabar semua? So, cikgu harap semua dalam keadaan baik, sihat dan sejahtera. So, bersama saya sekali lagi Cikgu Rashdan dan juga Pusat Tuisyen Terata Ilmu dalam sharing ilmu hari ini. So, hari ini sudah lama kita tak jumpa. So, insyaAllah pada hari ini saya nak share dengan awak semua tentang subjek ataupun topik cahaya. So, saya faham bahawa semua orang ada masalah dalam topik cahaya, tapi perlu diingat bahawa sesi ini hanyalah 15 minit sahaja ataupun kurang. Alright. Sejujurnya untuk saya ungkapkan ataupun ungkaikan alright segala subtopik-subtopik untuk semua dalam masa yang singkat ni agak-agak terbatas. Alright. So, tapi dalam pada masa sama bila saya check balik, rupanya kamu mungkin ada masalah daripada subtopik cahaya, namanya adalah pantulan dalam penuh. Alright. So, sebelum untuk tidak membuang masa, mari cikgu nak cerita sedikit pasal pantulan dalam penuh. Okay, now. So, pantulan dalam penuh ni berlaku apabila, okay, dengar baik-baik apa yang cikgu nak cakap. So, sila dengar betul-betul apa cikgu nak cakap. Pantulan dalam penuh berlaku apabila cahaya hendak keluar dari medium ke udara. Saya ulang balik. Okay. Pantulan dalam penuh akan berlaku apabila cahaya hendak keluar dari dalam medium ke udara. Maksudnya cahaya tu bukannya masuk kaca. Cahaya dalam kaca nak keluar. Contoh medium adalah kaca lah. Alright. So, saya nak bagi awak untuk lebih senang faham. Saya bagi awak 3 condition yang berbeza dalam satu medium yang sama. Okay, so ini namanya adalah pantulan dalam penuh. Okay, tolong salin. Okay, tolong salin dengan elok. Okay, sebab kita ni tak banyak sangat masa. So, bila saya tulis, awak salin lah. Okay, dah pantulan dalam penuh. So, in English, namanya lah total internal reflection. Okay, total internal reflection. Okay, pantulan dalam penuh. Total internal reflection. So, let's say lah, saya bagi awak medium. Okay. So, medium. Panjang ni medium dia. Alright. So, let's say ini adalah kaca, ini adalah udara. Dan setiap medium mestilah mempunyai dia punya garis normal. Alright. Setiap medium mesti mempunyai garis normal. So, ini garis normal yang pertama, garis normal yang kedua, dan ini garis normal yang ketiga. Okay. Buang. Okay. Okay. So, jadinya ada 3 situasi yang berbeza lah, tapi pada satu medium yang sama. So, perlu diingat bahawa kita ada sudut kritikal kaca. Sudut kritikal kaca adalah C sama dengan 42 darjah. Setiap medium ataupun setiap bahan yang ada potensi ataupun potential untuk terbias, contohnya seperti kaca, air, diamond, dia mesti mempunyai sudut kritikal masing-masing. Dan normally dia adalah fixed. So, jadinya sudut kritikal kaca adalah 42 darjah. Apa maksud dia? Okay, mari kita cerita. Let's say lah, ada satu cahaya yang hendak keluar daripada kaca, pergi ke udara. So, kalau dia daripada kaca nak ke udara,
So let's say lah sudut 7 dia. Ni namanya adalah cahaya 7 daripada kaca ke udara. Ni cahaya 7 kan. So let's say lah cahaya 7 mempunyai sudut 7 lebih kurang dalam 40 darjah. Faham? Apabila cahaya 7 dalam medium 40 darjah kurang daripada sudut genting, maka pantulan dalam penuh tak akan berlaku. So ini bermaksud akan terbias keluar. Perlu diingat, ini ketumpatan dia tinggi, ini ketumpatan dia rendah. Apabila daripada cahaya bergerak daripada ketumpatan tinggi ke rendah, so cahaya terbias menjauhi garis noh. Dia akan menjauhi garis noh. Okey, now saya nak minta awak faham bahawa walaupun cahaya yang terbias keluar daripada medium kurang daripada sudut genting dia, hanya 70% sahaja yang terbias keluar, tapi lagi 30% akan pantul balik ke dalam. 30%. Okay, so yang ni belum dikira sebagai pantulan dalam penuh lagi sebab baru 30%. So normally setiap cahaya yang terbias normally ada 30% yang termasuk kat dalam. Okay, so apabila kalau sudut 7 saya ni saya naikkan lagi sampai sama dengan sudut genting cahaya, iaitu 42 darjah. Okay, so apabila sudut 7 saya sama dengan sudut genting kaca, maka dia akan menghasilkan sudut biasan 90 darjah dekat atas medium. Dia akan menghasilkan 90 darjah dekat atas medium. Okey. Itu pun hanya 50% sahaja yang terbias. Another 50% cahaya akan pantul balik ke dalam. Yuk. 50% akan pantul balik ke dalam. Dan apabila sudut 7 saya melebihi sudut genting cahaya, let's say saya letak 45 darjah, maka ianya mengalami pantulan dalam penuh. Alright, akan mengalami pantulan dalam penuh. Alright, so apa yang kita boleh conclude-kan kat sini adalah, so pantulan dalam penuh akan berlaku apabila sudut 7 I melebihi sudut genting medium. C ataupun I is more than C. So ini adalah pantulan dalam. Okay, faham? Alright. So yang ni pula macam mana kita nak tahu dia punya indeks biasan? N sama dengan sin I over dengan sin R. So nak tahu indeks biasan kat sini ialah 1 over sin C. C ni adalah sudut genting lah. Dan medium yang sama, N ni dengan N ni sama. Alright. Okay. So kalau kamu rasa kamu faham, kamu type faham sekarang. Alright, kalau kamu tak faham, nanti cikgu akan explain semula lah. Alright, okay. So daripada sini saya dah explainkan, saya dah memberikan satu penjelasan yang agak terang, jelas dan nyata pasal pantulan dalam penuh. Tolong ingat, pantulan dalam penuh akan berlaku apabila kalau sudut 7 melebihi sudut kritikal bahan. So sudut kritikal bahan adalah sentiasa sama untuk semua bahan yang sama. Alright.
So, pada minggu depan tolong stay tune dengan saya sebab saya akan bagi satu contoh atau dua contoh macam mana nak jawab soalan yang ada kena mengena dengan pantulan dalam kena. Alright? So, I think that's all for today. Alright, I think that's all for today. Dan tolong salin elok-elok, tolong fahamkan. Okay, kalau kamu tak faham, boleh je tolong WhatsApp pula. Boleh tolong komen kat bawah, alright? So, I think that's all for today. Thank you so much for your time. So, insyaAllah, we'll see you back on next week. The same time, same day, different date. Okay? That's all. Assalamualaikum, man. Goodbye. Okay.